Assalamualaikum. Baiki kerosakan kipas. So tak sure either kapasitor ataupun fuse dalam ni. So dah try on, memang tak jalan. So kita try buka.
Okay, thank you. So, tadi pakai 1.5 microfarad. But after try and error, aku pakai 2.5 microfarad. Aku rasa pakai 2.5 dia lagi tok lagi kuat sikit. So, aku rasa tak ada masalah dalam penambahan 1 microfarad. Tapi jangan lebih-lebih lah. Okay? Itu aku. Kalau korang nak tahu, korang try. Okay, thank you.